Okay guys, Alhamdulillah hari ni projek kita Mini Loco nombor 2. Macam saya cakap, apa beza cat dengan wrapping? Kereta ni memang projek kita nak wrap. Tapi bila andai kata kalau kata nak wrap sekalipun, kereta macam ni tahun 1977, kita nak check body. Sebab kita nak pakai lama body ni. Sekurang-kurangnya saya boleh tengok body dalam, lantai dalam semua tak pecah. Yang mana kena buat, kita buat. Satu kali jalan. Kereta full restoration kita akan buat mini wrap. One stop center untuk korang. Yang mana ada special project, boleh datang ke Loco Wrap, kita sembang tepi. Kita buka, kita tukar getah yang ada. Yang pastinya korang nantikan Mini Loco nombor 2 pun untuk dijual. Okey. Yang pastinya tu kat luar sana tu. Satu lagi Mini Loco pun untuk dijual. Abang tak select,